segar rumah. I'm so happy today, Kak Asma, Miss Asma and Hazwan is here. Tengok rambut dia. Bini dia suka. Ada buat dadah aku. Lama dah tak asal dadah. Cepat. Tengok budak belagak ni. Ha, takut ke? Hashtag gemuk together. Ini buka puasa dengan Aslam eh. Jadual Aslam eh. Hello. Jauh batang pokok besar. So the one Melayu dia ada pergi depan ke belakang. Memang you seorang je. Tak percaya lagi kan? Yang percaya. Dodol ni tak? Dodol ni. Hi, Amboi. Baju samanya. Auntie 93. Oh, I love you. Auntie kenapa auntie turun juga? Oh, cannot eat a lot ah, Nadine. Can you eat it petai? Mumu. Lagi sarap apa sikit-sikit? Teresa. Teresa pun. Subuh is done. Lambat sampai. Dah terlambat. Baru lah dah terlambat. Good morning. After 3 days. Banyak. Nak kita lapis rawa. Kalau sih. Your American friend. Selamat. Selamat. Mother and